Oke, okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okay, hari ini bersama lagi dengan saya, Cikgu Hanisa, Cikgu Sejarah anda. Okay, hari ini Cikgu nak terangkan satu saja subtopik, iaitu subtopik 1.3, iaitu Kerajaan Alam Melayu yang masyhur. Okay. Okey, apa maksud masyhur? Okey, masyhur ni, okey, sebelum Cikgu nak terangkan berlanjut, Cikgu nak beritahu awak apa maksud masyhur, supaya cikgu terang panjang lebar nanti awak faham apa yang cikgu nak ceritakan ni. Masyhur ni maksudnya terkenal ataupun ternama. Jadi kat sini kita nak tengok Kerajaan Alam Melayu yang terkenal ataupun yang ternama. Okey. Ada 7 Kerajaan Alam Melayu yang terkenal ataupun 7 Kerajaan Alam Melayu yang ternama. Yang pertama, Kerajaan Funan yang wujud pada abad pertama. Okey. Ini bermakna Kerajaan Funan adalah kerajaan yang terawal. Yang kedua, Kerajaan Champa abad kedua. Yang ketiga, Kerajaan Kedah Tua pada abad kelima. Yang ketiga, Kerajaan Bangga Negara pada abad ke-6 dan yang ke-5 Kerajaan Sriwijaya pada abad ke-7, 6 Kerajaan Angkor pada abad ke-9 dan yang ke-7 Kerajaan Majapahit wujud pada abad ke-13. Okay, kalau awak ingat lagi pembelajaran yang lepas cikgu pernah terangkan, okey, nombor 1 ni Kerajaan Funan, 2 Kerajaan Champa dan Kerajaan Angkor terletak di bahagian utara seperti Laos, Vietnam, Thailand, okey. Kerajaan Kedah Tua dan Kerajaan Gangga Negara ni merupakan kerajaan alam Melayu yang pernah wujud di negara kita, negara Malaysia, okey. Ha, jadi kita kena banggalah. Okey, negara kita pernah mengalami zaman kerajaan alam Melayu yang masyhur. Okey. Kedah Tua kini terletak di negeri Kedah, Gangga Negara kini terletak di negeri Perak. Sriwijaya dan Majapahit terletak di Indonesia. Okey, macam mana kerajaan ini boleh menjadi masyhur? Okey, jadi kemasyhuran ini, kemasyhuran ataupun kerajaan ini menjadi terkenal disebabkan 4 aspek ini, 4 faktor ini. Okey, yang pertama kerana pemerintahan. Macam mana pemimpin memerintah sesebuah kerajaan sehingga terkenal. Yang kedua sebagai ekonomi, yang ketiga kerana agama. Jadi pentingnya agama ini, kerana agama menjadi faktor sesebuah kerajaan menjadi terkenal. Dan kemunculan pelabuhan. Pelabuhan ialah kawasan ataupun aktiviti, tempat aktiviti perdagangan ataupun jual beli dilakukan. Okey, jom kita kenali kerajaan-kerajaan alam Melayu yang masyhur. Okey. Kalau awak tengok, apa yang cikgu nak terangkan ni ada dalam muka surat, dalam buku teks awak muka surat 9 dan 10. Okey. Kalau dalam muka surat 9 dan 10 dalam bentuk petikan, mungkin susah untuk awak faham, untuk awak tahu. Okey. Jadi kat sini cikgu buat dalam bentuk point, cikgu buat dalam bentuk jadual supaya senang awak tengok point-point penting. Jadi kalau keluar, kalau jumpa soalan struktur esei, okey, awak dah boleh fokuskan kepada point-point penting ini. Okey. So apa point-point penting, aspek penting yang cikgu nak tekankan? Yang pertama, pengasas. Siapa pengasas? Kedua, di mana pusat pemerintahan diwujudkan? Bagaimana cara kewujudan? Keempat, zaman kemasyhurannya, apa yang berlaku? Dan zaman kemasyhuran, apa punca kerajaan itu mengalami kejatuhan? Okay, yang pertama, Kerajaan Funan. Kerajaan Funan diasaskan oleh Kaundinya. Kaundinya ni adalah seorang Brahmin. Okay, Brahmin tu ialah cendekiawan yang mampu menguasai ajaran, pengetahuan, adat-adab sehinggalah keagamaan. Okay, Brahmin ni adalah pendeta yang mana kedudukannya paling tinggi dalam agama Hindu. Okay, Kaundinya telah wujudkan Kerajaan Funan di Viadapura. Macam mana Kaundinya ni boleh wujudkan Funan? Beliau telah berkahwin dengan Soma, pemerintah wanita di Sungai Mekong. Okay. Walau bagaimanapun, zaman kemasyhuran ini berlaku ketika pemerintahan Fan Shiman. Okey, apa yang Fan Shiman lakukan? Fan Shiman telah meluaskan empayar Funan hingga ke Sungai Mekong, hingga ke Teluk Shamran di sebelah timur serta selatan Myanmar dan segenting Krah. Okey, tahu tak apa itu meluaskan empayar? Meluaskan empayar ni meluaskan kawasan jajahan, meluaskan pemerintahan dia. Okey. Contohnya saya Cikgu Hanisa, saya di kerajaan A. Saya nak meluaskan empayar hingga ke kawasan B dan C. Maka kerajaan saya kini A, B dan C. Okey. So contoh analogi dia. Okey. Dan kesan daripada meluaskan empayar, Funan telah berjaya menguasai jalan perdagangan antara timur dan barat, maka dengan itu menyebabkan Funan menjadi pusat perdagangan utama. Okey, daripada meluaskan empayar, berjaya menguasai jalan perdagangan dan akhirnya menjadi pusat perdagangan utama. Menjadi pusat perdagangan utama ni menjadi tumpuanlah perdagangan-perdagangan dari luar datang ke Funan.
Walau bagaimanapun, kerajaan ini mengalami kejatuhan ketika apabila diserang oleh kerajaan Jella di utara Funan. Okay, yang kedua, kerajaan Champa diasaskan oleh Chulian berpusat di Indrapura. Okay, bagaimana kerajaan ini bermula apabila berjaya membebaskan Champa daripada pengaruh Cina. Okay, akan tetapi kerajaan ini mengalami kemasyhuran ketika pemerintahan Cheb Bonga. Okay, apa yang Cheb Bonga lakukan? Beliau berjaya mengatasi ancaman David. Okay, David kini dikenali bahagian utara Vietnam. Okay, dan selain mengatasi ancaman David, Cheb Bonga juga meluaskan empayar Champa ke wilayah David hingga ke lembah Sungai Merah. Serangan Champa ke wilayah David berjaya membunuh Raja Tran Duy Tong, iaitu pemerintah David. Okay. Okay, walau bagaimanapun, zaman kemerosotan ini berlaku pada pemerintahan semasa pemerintahan Indravarman. Ketika itu Indravarman meninggal dunia, David ambil kesempatan, ambil peluang untuk menyerang semula Champa. Okay? Jadi ceritanya macam ni. Zaman kemasyhuran, Champa menguasai David. Okay? Bila Indravarman meninggal, David serang balik Champa. Okay. Okay, Kerajaan Sriwijaya. Panjang nama dia punya pengasas ni. Dapunta Hiang Sriwijaya Nasar. Okay, Dapunta mewujudkan Kerajaan Sriwijaya di Palembang. Okay, dengan menakluk kawasan sekitarnya seperti Bangka dan Tarumah. Okay, dan zaman kemasyhuran Kerajaan Sriwijaya, Sriwijaya berlaku apabila pemerintahannya Sang Rama Dhananjaya, okay, menguasai, okay, berjaya menakluk menguasai Sumatera Selatan, Myanmar, Tanah Melayu dan Segenting Kerah. Penaklukan tersebut membolehkan Sriwijaya menguasai jalan laut antarabangsa, iaitu Selat Melaka, Selat Sunda dan seterusnya menjadi kuasa perdagangan utama. Ceritanya sama macam Funan. Meluaskan empayar, menguasai jalan perdagangan dan akhirnya menjadi pusat perdagangan utama. Selain itu, Sriwijaya juga menjadi pusat pengajian agama Buddha. Okey, maksudnya sesiapa yang ingin mempelajari agama Buddha, menuntut agama Buddha, mereka datang ke Kerajaan Sriwijaya. Sebab tu saya kata tadi, agama salah satu aspek di mana menyebabkan kerajaan itu menjadi terkenal dan ternama. Sriwijaya telah diserang oleh tentera Kola dari India menyebabkan kerajaan ini mengalami zaman kemerosotan ataupun kejatuhan. Okey, seterusnya Kerajaan Angkor. Kerajaan Angkor diasaskan oleh Jaya Varman II, iaitu di Hari Haralaya. Okey, wujud kerajaan ini apabila berjaya menyatukan wilayah di lembah Sungai Mekong. Okey. Okey, zaman kemasyhuran berlaku ketika pemerintahan Surya Varman II. Dan seterusnya diteruskan oleh Jaya Varman 7. Okey. Apa yang disumbangkan, apa yang diusahakan oleh Surya Varman 2? Beliau meluaskan empayar Angkor ke sekitar lembah Sungai Mekong hingga ke selatan Myanmar. Berjaya menghalang ancaman dari Champa dan David serta menghujudkan jalinan perdagangan. Okey. So secara ringkasnya, Surya Varman ni meluaskan empayar, menghalang ancaman, menghujudkan jalinan perdagangan. Okey. Kemudian ini diteruskan oleh Jaya Varman 7. Jaya Varman 7 telah meluaskan empayar Kerajaan Angkor. Okey, kerajaan ini mengalami kejatuhan apabila Jaya Varman 7 meninggal dunia dan Siam telah menyerang Kerajaan Angkor. Okey, Kerajaan Majapahit diasaskan oleh Raden Wijaya dengan bantuan tentera Mongol berpusat di kota Trawulan. Okey, kerajaan ini wujud apabila berlakunya perebutan kuasa di Jawa pada tahun 1294. Okey, kemasyhuran kerajaan ini bermula apabila Patih Gajah Mada selaku Perdana Menteri Kerajaan Majapahit telah mengembalikan keamanan dan keselamatan kerajaan. Okey, dan beliau juga telah meluaskan tanah jajahan dan menjadi pusat perdagangan pada abad ke-14. Okey, apabila Patih Gajah Mada meninggal, maka Kerajaan Majapahit telah diserang oleh tentera Denmark pada tahun 1478. Okey, Kerajaan Kedah Tua tidak dinyatakan secara terperinci siapa pengasasnya. Namun begitu, kerajaan ini telah berpusat di Sungai Mas dan Pangkalan Bujang.
Okey, macam mana boleh wujudnya kerajaan ini? Okey, ini ada kaitan okey dengan bermulanya penglibatan masyarakat di Gua Kepah yang menjalankan perdagangan dengan pedagang-pedagang yang luar, yang dari luar dari Sungai Mas datang ke Sungai Mas berdagang di Sungai Sungai Mas. Okey, zaman kemasyhuran ini dikaitkan dengan kepesatan kegiatan perdagangan apabila pedagang dari timur dan barat datang untuk menjalankan kegiatan perdagangan dengan penduduk tempatan dan pedagang luar yang lain. Okey, kerajaan Kedatua juga menjadi pusat keagamaan agama Buddha. Okey, walau bagaimanapun Kedatua telah diserang oleh Tentera Kuala dan ini menyebabkan kegiatan perdagangannya menjadi lemah. Okey, bila menjadi lemah maka Kerajaan Kedatua mengalami kejatuhan. Kalau kita tengok balik, Kerajaan Kedatua ni terkenal disebabkan perdagangan. Jadi bila perdagangan tu telah menjadi lemah, maka Kedatua pun mengalami kejatuhan. Okey, Gangga Nagara. Okey, Gangga Nagara diasaskan, okey, ada pendapat sejarah mengatakan Gangga Nagara ni diasaskan oleh Raja Ganggis Arjuna. Atau ada juga pendapat sejarawan mengatakan Gangga Nagara ini diasaskan oleh Raja Khmer dari Keboh, Kemboja. Okey. Kerajaan Gangga Nagara berpusat di Pangkalan, okey. Pada asalnya ia sebagai pusat pelabuhan, okey. Okay, apa yang specialnya yang menyebabkan kerajaan ini terkenal kerana kerajaan ini kaya dengan hasil bumi seperti emas dan biji timah. Okey. Kekayaan hasil bumi seperti emas dan biji timah menyebabkan kerajaan Gangga Nagara sentiasa digunjungi pedagang-pedagang luar. Okey. Dan kejayaan mempertahankan kedaulatan daripada serangan Sriwijaya pada tahun 850 Masihi. Walau bagaimanapun kerajaan ini telah diserang oleh tentera Kola dari India pada tahun 1025 dan memusnahkan pelabuhan. Bila musnahnya pelabuhan, maka jatuhlah kerajaan Gangga Nagara. Okey. So kat sini kalau awak tengok peranan pemimpin tu sangat penting. Peranan pemimpin untuk mengukuhkan kerajaan. Okay, peranan pemimpin meluaskan empayar. Peranan pemimpin untuk menjaga kedaulatan kerajaannya sehingga kan menyebabkan sesebuah kerajaan menjadi masyhur. Okay. Okey, itu saja untuk hari ini. Okey, so awak boleh banding bezakan menurut mengikut jadual yang telah saya sediakan ini. Okey, terima kasih kerana menonton paparan ini. Okey, kalau nak PowerPoint ini secara soft copy boleh WhatsApp atau Telegram saya di nombor yang tertera 0143655652. Cikgu bagi free je siapa yang nak. Okey. Okey, itu saja untuk hari ini. Terima kasih semua. Jumpa lagi.